Baik, assalamualaikum, bersama saya lagi Hakim Zulkifli. 2018 Mercedes-Benz E250 AMG. Kereta ini harga dia RM253,800. Kereta ini menggunakan enjin 2 liter turbo, jadi road tax yang perlu dibayar RM380. Insurance RM3,300 untuk NCD 55%. Down payment yang perlu disediakan sekitar RM25,000 dan bulanan untuk 9 tahun RM2,600. Sekiranya berminat, 019-666-6628 Hakim Zulkifli. Kereta berada di Johor Bahru. Okay, jom kita tengok dia punya interior. Baik, mileage baru 44,000. Seat dia half leather, leather sikit, Alcantara sikit. Kita berada di bahagian belakang, legroom very spacious, E250 AMG. Baik, sekiranya berminat, 019-666-6628 Hakim Zulkifli. Kereta berada di Johor Bahru.